Oke ya, kita mulakan Suratul Qasas ayat 66. Suratul Qasas ayat 66. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'amiyat, maka telah buta ia. Maka telah buta ia. Dalam braket gelap. Alaihim, atas mereka. Al-amba'u, perkhabaran-perkhabaran. Yauma izin, pada hari itu. Fahum, maka mereka. La, tidak. Yatasa'alun, mereka saling bertanyaan. Ayat yang ke-67. Fa'amma, maka adapun. Man, barang siapa. Taba, telah bertaubat ia. Wa amana, dan telah beriman ia. Wa amila, dan telah beramal ia. Soliha, akan amal yang soleh. Fa'asa, maka mudah-mudahan. An, bahawa. Yakuna, adalah ia. Minal muflihin, daripada orang-orang yang beroleh kejayaan. Baik, saya masuk mula. Ayat yang sebelumnya, sebelum ayat 66, ia menerangkan bahawa mereka yang mempersekutukan Allah didakwa untuk mendatangkan sekutu-sekutu mereka, tapi mereka tidak dapat dan tidak daya untuk mendatangkannya. Dan diseru pun mereka tidak akan datang. Pada hari itu mereka diseru dengan kata-kata, apakah kamu telah perkenankan utusan-utusan atau rasul-rasulku? Wa amiyat alaihimul amba'u yauma izin, dan telah buta ia atau telah gelap ia atas mereka perkhabaran yauma izin, pada hari itu. Jadi mereka tidak dapat nak berkata apa. Gelap ya, otak benak mereka. Dulu mereka tak percaya adanya hari kemudian, adanya hari pembalasan. Segala kata-kata Rasul didustakan. Sekarang mereka tengah menghadapi. Wahum la yatasa'alun, maka mereka tidak saling bertanyaan. Masing-masing membisu ya,
tidak berkata apa-apa walaupun bersebelahan. Inilah ya, balasan kepada mereka yang di dunia mempersekutukan Allah. Fa'amma man taba wa amana wa amila sholihan. Sebaliknya, maka adapun orang yang telah bertaubat ia dan telah beriman ia dan telah beramal ia akan yang soleh, fa'asa an yakuna minal muflihin, maka mudah-mudahan bahawa adalah ia daripada orang-orang yang beroleh kejayaan. Orang yang bertaubat daripada syirik, yang beriman dengan mentauhidkan Allah, yang beramal soleh, menunaikan apa yang difardukan oleh Allah, balasannya adalah kejayaan di akhirat. Baik, sama lagi. Wa rabbuka, dan Tuhan engkau. Ya'lamu, ia mengetahui. Ma, akan apa yang. Tukinnu, ia sembunyikan. Suduruhum, oleh dada-dada mereka. Wama, dan apa yang. Yu'linun, mereka terangkan. Ayat 70. Wa huwallah, dan dialah Allah. La ilaha, tidak ada Tuhan, illa huwa, melainkan dia. Lahu, kepunyaannya, alhamdu, segala puji. Fil ula, di dunia, wal akhirah, dan akhirat. Walahu, dan kepunyaannya, al-hukmu, segala al-hukmu, hukuman. Wa ilaihi, dan kepadanya, turja'un, kamu dikembalikan. Ulang semula ya. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun, dan dialah Allah, tidak ada Tuhan melainkan dia sahaja. Wa huwa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun, dan Tuhan engkau, ia mengetahui akan apa yang ia sembunyikan oleh dada-dada mereka. Wa ma yu'linun, dan apa yang mereka terangkan. Mana tidak ada apa yang tersembunyi di sisi Allah, sama ada kita berahsia ataupun kita berterang-terangan. Ya, tidak ada bezanya antara rahsia dan berterang-terangan di sisi Allah Ta'ala. Allah Maha mengetahui. Wa huwallahu la ilaha illahu, dan dialah Allah, tidak ada Tuhan melainkan dia. Lahul hamdu, kepunyaannya segala pujian. Fil ula wal akhirah, di dunia dan akhirat. Ula ni ya, daripada perkataan awal, ya, mula-mula. Jadi ya, jadi dunia ini ya dikatakan sebagai ya permulaan. Wal akhirah, daripada perkataan akhir, dan akhirah itu mana akhir. Ya, jadi dunia ini adalah permulaan, akhirat itu yang akhir. Jadi artinya ya, ula ini dengan makna dunia, akhirat dengan makna akhirat yang akhir. Ya.
baik di dunia ataupun di akhirat. Allah, segala puji kepunyaan Allah. Walahul hamdu, walahul hukmu, dan kepunyaannya ya hukuman. Wa ilaihi turja'un, dan kepadanya kamu dikumpulkan. Allah yang menentukan ya hukuman itu. Ya, dan kepadanya kamu akan kembali kepada Allah. Baik, ayat yang ke-31. Qul, katakanlah oleh engkau, ara'aitum, apakah pikiran kamu, in, jika, ja'ala, telah menjadikan ia, Allahu, oleh Allah, alaikum, atas kamu, al-lail, akan malam, sarmada, terus menerus, ila, sehingga, yaumi, hari, al-qiyamah, kiamat. Ila ni bila bertembung dengan ya zaraf atau masa, ya ila dengan makna ya sehingga. Contoh macam yaum, hari. Hari itu menunjukkan zaman, masa. Ya, jadi sesuai dengan ila dengan makna sehingga. Ya. Sehingga hari kiamat. Man, siapakah? Ilahun, Tuhan. Ghairullah, selain Allah. Ya'tikum, ia datangkan kepada kamu, ia datangkan kepada kamu, bidiain, dengan cahaya siang. Afala, maka apakah tidak, tasmaun, kamu mendengar. Saya masuk mula. Ayat ini ya mengajak manusia yang ya tidak mempercayai kekuasaan Allah Ta'ala. Maka ya diajak mereka berfikir, ataupun disuruh mereka berfikir dengan ayat ini. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Katakan kepada siapa? Sudah tentu kepada penduduk Mekah. Ara'aitum, ya apakah pikiran kamu? In ja'alallahu alaikumul laila sarmada, jika telah menjadikan ia oleh Allah atas kamu akan malam terus menerus, ila yaumil qiyamah, sehingga hari kiamat. Man ilahun, siapakah Tuhan ghairullah, selain Allah, ya'tikum bidiyain, ia datangkan kepada kamu dengan cahaya siangnya. Afala tasma'un, maka apakah tidak kamu mendengar? Kamu mendengar untuk kamu faham. Jadi fikirkanlah, sekiranya Allah Ta'ala jadikan malam ini terus menerus sampai hari kiamat, dalam keadaan kita hidup di dunia ini gelap gulita sepanjang kehidupan sampai hari kiamat. Persoalannya, Tuhan mana yang boleh datangkan cahaya siangnya?
Cuba fikirkan. Ya, adakah berhala-berhala kamu? Ya, adakah Tuhan Isa yang kamu anggap sebagai Tuhan itu boleh mendatangkannya? Ya, ataupun wali-wali yang kamu anggap mereka lebih berkuasa daripada para rasul? Jadi, sila fikirkan. Dapatkah mereka mendatangkan siang? Ataupun kita bayangkan, boleh tak kita hidup? Kita boleh hidup tanpa ada cahaya matahari. Malam berterusan. Mengikut kajian, kalau malam berterusan, semua benda di muka bumi ini akan beku. Jadi bila beku, kita pun tak boleh hidup. Sebab tidak ada cahaya yang menyinari atau yang memanaskan. Jadi dunia ini akan jadi beku. Termasuk kita pun akan beku. Jawapannya, kita juga tidak boleh hidup. Afala tasma'un? Maka apakah tidak kamu mendengar? Mendengar lalu kamu memahami. Dan patutnya kamu esakan Allah, jangan sekutukan Allah. Ini suruh mereka berfikir. Sebab keadaan malam berganti siang, siang berganti malam. Cuba bayangkan kalau malam terus-menerus. Tuhan mana boleh datangkan siang, cahaya siangnya, kalau tidak Allah. Baik, sama lagi ayat 72. Qul, katakanlah oleh engkau, ara'aitum, apakah pikiran kamu? In, jika, ja'ala, telah menjadikan ia, Allahu, oleh Allah, alaikum, atas kamu, an-nahar, akan siang, sarmadan, sama dengan tadi, terus menerus, ila, sehingga, yaumil kiamah, hari kiamat. Man, siapakah? Ilah, Tuhan. Ghairullah, selain Allah. Ya'tikum, ia datangkan kepada kamu, bil-lail, dengan malam. Taskununa, kamu beristirahat. Fihi, padanya. Afala, maka apakah tidak? Tubsirun, kamu melihat. Saya masuk mula ayat 72. Qul, katakanlah oleh engkau. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Ara'aitum, in ja'alallahu alaikumun nahara sarmada. Apakah pikiran kamu, wahai penduduk Mekah, jika telah menjadikan ia oleh Allah atas kamu akan siang, terus menerus, ila yaumil kiamah, sehingga hari kiamat. Soalannya, man ilahun ghairullah ya'tikum bil-lail? Siapakah Tuhan selain Allah, ia datangkan kepada kamu dengan malam. Taskununa fi, kamu beristirahat padanya.
Afala tubsirun, maka apakah tidak kamu melihat? Dalam keadaan negara Mekah yang cuacanya bukan seperti cuaca kita, rajin turun hujan, ya, dan biasa mendung. Di sana keadaan cuacanya, ya, kadang nak jumpa hujan setahun, ya, 5 kali pun susah. Jadi, ya, mereka, ya, hanya mengharapkan bila malam saja bagi mereka cukup seronok. Apa sebab? Ya, malam itu sejuk, ya, dapat dia beristirahat. Kalau panas berterusan berdentum, ya, tak boleh nak buat apa, nak tidur pun tak boleh. Ya, panas semacam. Ya, semua perjalanan dalam keadaan begitu panas. Jadi mereka juga pada malam hari mereka berjalan kalau mereka bermusafir. Sebab pada malam hari kadang lebih selesa dia berjalan, ya, daripada siang hari yang terik panas. Jadi mereka akan menantikan waktu malam. Jadi soalannya sekarang, ya, apakah pikiran kamu jika sekiranya Allah Ta'ala menjadikan siang itu berterusan sehingga hari kiamat? Ya. Malam tak datang. Bagaimana pikiran kamu? Adakah kamu boleh hidup? Ya, mengikut saintis, kalau terus siang tanpa adanya malam, ya, kita juga tak boleh hidup. Sebab segala benda akan cair. Tadi kalau malam, semua benda akan jadi sejuk, beku. Tapi bila berterusan siang, semua benda akan cair. Tak adalah salji ni tak ada. Tempat simpanan air dah tak ada dah. Ya. Jadi cair dan kering, artinya matilah, ya, manusia dan segala isi bumi ini. Ya. Itu sebabnya disuruh fikirkan. Kemudian hujung ayat ini, ya, afala tubsirun, maka apakah tidak kamu melihat? Kamu tak lihat ke kesalahan diri kamu, yang kamu sekarang sekutukan Allah, ya, kamu jadikan selain Allah itu sebagai Tuhan. Ya, adakah mereka boleh, ya, membolak-balikkan antara siang dan malam? Tak boleh. Jadi tidakkah kamu melihat yang kamu sudah salah mengibadati Tuhan? Ya, sedangkan Allah itulah Tuhan sebenar. Itu dikatakan soalan tu afala tubsirun, maka apakah tidak kamu melihat, ya, kesalahan kamu? Baik, sambung lagi, ya. Ayat selanjutnya, ayat 73. Wa min rahmatihi, dan di antara rahmatnya, ja'ala, telah menjadikan ia, lakum, bagi kamu, al-lail, akan malam, wan nahar, dan siang. Litaskunu, supaya kamu beristirahat. Walitabtagu, dan supaya kamu mencari min fadlihi, daripada kurniaannya. La'allakum, wa la'allakum, dan mudah-mudahan kamu tashkurun, kamu bersyukur. Saya mak semula, ya. Wa min rahmatihi,
Dan di antara rahmatnya, rahmat Allah, ja'ala lakumul laila wan nahar, telah menjadikan ia bagi kamu malam dan siang. Litaskunu fihi, supaya kamu beristirahat padanya. Walitabtaghu min fadli, dan supaya kamu mencari daripada kurniaannya. Jadi pada malam hari Allah jadikan malam, ya dapatlah ya manusia ini beristirahat. Pada siang hari mereka mencari rezeki kurnia Allah Ta'ala. Ya. Inilah rahmat Allah Ta'ala. Kalau Allah jadikan siang ya berterusan, manusia tak tidur. Kalau Allah jadikan malam berterusan, manusia tak boleh nak buat kerja. Ya. Jadi Allah jadikan siang dan malam seimbang. Siang penat bekerja, malam boleh beristirahat. Ya. Sebab itulah ya, pekerjaan-pekerjaan kebanyakan dilakukan pada siang hari. Pejabat-pejabat dibuka pada siang hari. Malam boleh pulang, boleh rehat. Ya, besok boleh sambung lagi kerja. Jadi begitulah kelebihan malam dan siang. Dan daripada itu juga ya, kamu boleh ya mengetahui hitungan ya hari ya, dan hitungan tahun. Jadi adanya ya siang dan malam, kita tahulah esok hari apa. Ya, macam hari ini kita katakan hari Khamis. Oh, kita hari Khamis. Sebab apa? Diselangi oleh malam tadi. Jadi siangnya dah Khamis. Ya, besok siangnya dah Jumaat. Selang dia ialah malam. Cuba kalau tak ada malam, macam mana kita nak menghitung hari? Ya, daripada pukul 1 sampai pukul 12 Isnin. Daripada pukul 12 sampai pukul 12 lagi Selasa. Tapi siangnya akan susah. Ya. Jadi ya, kita menghitungnya kerana adanya malam. Ya, tempat lain dibuat 24 jam. Tempat kita dibuat 12. Ya. Jadi ada 12 malam, ada 12 siang. Ya. Tempat lain ya, mereka gunakan terus. Biasa jam dunia digunakan 24 jam. Ya. Jadi senangnya apa? Jadi waktu malamnya ya sekian, waktu siangnya sekian. Ya. Kita gunakan 12 pun sama juga kaedah dia. Ya. Wala'allakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Patutnya kamu bersyukur kepada Yang Maha Pencipta, yaitu Allah. Bukan bersyukur kepada berhala atau selain daripada Allah Ta'ala. Ya. Bersyukur kepada Allah yang telah memberi rahmat ini. Inilah di antara rahmat Allah yang kamu telah nikmati duduk di muka bumi ini. Lagi 74 ya, wa yauma, dan pada hari. Yunadihim, ia menyeru akan mereka. Fayaqul, lalu ia berfirman. Aina, di manakah? Syurakaiyah, sekutu-sekutuku. Allazina, segala yang. Kuntum, adalah kamu. Tazaumun, kamu sangkakan. Baik, saya masuk mula. Wa yauma yunadihim, dan pada hari ini, pada hari kiamat nanti, ya Allah akan berfirman, menyeru mereka, seraya Allah berfirman,
Aina syuraka yallazi kuntum tazumun. Di manakah sekutu-sekutuku? Segala yang adalah kamu sangkakan. Ya. Didakwa oleh Allah Ta'ala. Mereka yang dulu mengibadati berhala-berhala, mengibadati kubur-kubur, mengibadati wali-wali, mengibadati nabi-nabi, semuanya yang mengibadati ini akan dipanggil, diseru supaya mendatangkan sekutu-sekutu itu, yang disangkakan mereka boleh memberi syafaat, memberi pertolongan, memberi keselamatan dan berbagai-bagai. Allah akan dakwa, suruh datangkan segala sekutu-sekutu yang kamu anggap mereka itu boleh tolong kamu. Didakwa besok. Ingat tidak didakwa? Dia didakwa besok oleh Allah Ta'ala. Suruh datangkan sekutu-sekutu yang mereka anggap sebagai Tuhan selain Allah Ta'ala. Yang mereka anggap sekutu-sekutu itu boleh memberi pertolongan atau syafaat pada hari kemudian kelak. Baik, sama lagi ayat selanjutnya. Baik, ayat 75. Wa naza'na, dan telah kami cabut min kulli, daripada tiap-tiap ummatin, umat, syahidan, seorang saksi, fakulna, maka kami katakan, hatu, datangkanlah olehmu, burhanakum, akan keterangan kamu, fa'alimu, maka telah mengetahui mereka, annal haqqa, bahwasanya kebenaran, lillah, kepunyaan Allah, wa dhalla, dan telah hilang ia, anhum, dari mereka, ma, akan apa yang, kanu, adalah mereka, yaftarun, mereka ada-adakan. Baik, semak semula. Wa naza'na min kulli ummatin syahidan, dan telah kami cabut daripada tiap-tiap umat seorang saksi. Cabut ni, kalau mengikut tafsir, asal makna cabut. Kalau mengikut tafsir dengan makna kami keluarkan. Kami keluarkan daripada tiap umat seorang saksi. Seorang saksi ni siapa? Nabi. Macam orang zaman Isa, mereka bernabikan Isa sebagai syahidan. Zaman Musa sebagai syahidan. Zaman Nabi Muhammad SAW, macam kita umat Nabi Muhammad SAW, sampai hari kiamat ni kita umat Nabi Muhammad SAW. Itu maknanya Nabi sebagai syahidan kita, penyaksi. Fakulna, lalu telah berkata kami, hatu burhanakum,
datangkanlah olehmu akan keterangan kamu. Ya fa'alimu, maka telah mengetahui mereka annal haqqo lillah, bahawasanya kebenaran itu kepunyaan Allah. Ya, bila suruh datangkan, ya, datangkan berhala-berhala mereka, ya, di hadapan Allah Ta'ala, ya, ataupun Tuhan-Tuhan yang mereka sekutukan Allah Ta'ala dulu, suruh datangkan depan Allah Ta'ala, mereka dah tahu dah. Ya, sekarang kebenaran adalah kepunyaan Allah. Wa dhalla anhum, dan telah hilang ia dari mereka makanu yaftarun, akan apa yang adalah mereka ada-adakan. Yang mereka ada-adakan sekutu terhadap Allah Ta'ala di dunia, ya, dipanggil tak datang, diseru tak datang, ya, mereka tak ada, tak datang pun. Inilah kekecewaan orang-orang musyrikin, orang-orang yang di dunia mempersekutukan Allah. Tak kiralah dia jenama musyrikin atau jenama muslimin, tapi amalnya amal musyrikin, ya, samalah. Walaupun dia jenama dia muslimin, tapi amalannya musyrikin, mempersekutukan Allah, sama. Besok apa yang mereka sekutukan di dunia tak datang di depan mereka, dipanggil, ya, Allah cabar suruh datang, suruh datangkan, mereka tak dapat nak datangkan. Dipanggil, mereka pun tak datang. Ya, itu dikatakan hilang dari apa yang mereka ada-adakan. Ya. Baik. Sampai situ untuk Quran. Akan datang boleh sambung lagi, ya, sampai ayat 82, ya. Ayat 82. Tandakan sampai la yuflihul kafirun. Ayat 82. La yuflihul kafirun, ya. Baik, kita sambung dengan pelajaran tata bahasa, yaitu pelajaran sorof. Kita tengok buat semakan. Mana yang dah buat kerja rumah tu boleh buat semakan. Boleh semak bab apa hari tu yang dibagi, ya, untuk buat semakan. Cuba tengok. Buka mic, ya. Bab apa hari tu? Buka mic, ya. Rubai mazid, ya. Mana rubai mazid, ya. Apa dia punya latihan yang dibagi? Bunyinya tahar syafa. Okey, tahar syafa. Tahar syafa, Okey, tahar syafa mudhari'nya apa? Ya tahar syafu. Masdarnya tahar syufan. Tahar supan. Amar tahar syaf. Syaf mati, ya. Amar ni ujung mati. Tahar syaf. Nahi la tatahar syaf. Dua kali, ya. La tatahar syaf. Isim fa'il mutahar sifun. Isim maf'ul mutahar syafun. Mutahar syafun. Safun. Okey. Nombor 2 apa? Ifron qa'a. Mudhari'nya yafron ki'u. Yafron ki'u. Masdar ifron qa'an. Ifron qa'an. Qa'an. Ada alif, ada alif. Qaf alif, ain alif. Qa'an. Tanwin, huruf ujung mesti tanwinkan.
Untuk masdar ada tanwin. Ifron ko'an. Amarnya apa? Ifron ke. Nahi? La tafron ke. Isim fa'il? Ki'un. Mufron ki'un. Isim maf'ul? Mufron ko'un. Ya. Baik. Nombor 3, apa dia? Itma'anna. Ada sabdu akhir, anna. Mudhari'nya? Yatma'innu. Baris depan. Yatma'innu. Masdar? Itmi'annan. Tanwin kan? Masdar kan ada tanwin. Ya, masdar kan ada tanwin. Ya, itmi'annan. Nan. Tanwin ya, nun alif. Amar? Sama, itma'anna. Nahi? La tatma'anna. La tatma'anna. Isim fa'il? Mutma'innun. Mutma'innun. Kan ada ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Mutmainnah, kan? Mutmainnah tu muannas. Mutmainnah, natun. Wakafnya mutmainnah. Kalau muzakkar sampai na saja, mutmainnun, ya. Isim maf'ulnya mutma'annun. Mutma'annun, ya. Okey. Dalam segi makna pula, yang akhir sekali. Tenteram. Tenteram. Ya, tenteram. Kalau madi? Telah tenteram ia. Kalau mudhari? Ia tenteram. Kalau masdar? Ketenteraman. Kalau amar? Tenteramlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau tenteram. Isim fa'il? Yang tentera. Yang tenteram. Tak, yang tenteram. Tambah yang saja. Tambah yang saja, yang tenteram. Isim maf'ul? Yang ditenteramkan. Barulah sesuai, ya. Yang ditenteram. Tak kena yang ditenteramkan. Sesuai dengan majhul, ya. Baik, satu lagi, nombor 2. Macam mana letak terjemah? Berjauh. Kalau madi? Telah berjauh ia. Mudhari? Ia berjauh. Masdar? Berjauhan. Kalau amar? Amar. Suruh.
Itu larang, itu nahi. Amar, amar. Amar. Hmm. Berjauhlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau berjauh. Isim fa'il, isim fa'il. Yang berjauh. Yang berjauhan pun boleh. Isim maf'ul, yang dijauhkan. Yang dijauhkan. Ya. Dan begitulah yang lain-lain. Maknanya dengan latihan kedua untuk bab rubai mujarrad, kemudian rubai mazid, yang kita belajar ni rubai mazid, ya. Jadi berakhirlah dia punya latihan itu dan kita tamatkan untuk bab itu. Dan untuk akan datang, ya, kita akan masuk dalam tajuk, ya, bab mudhaaf, ya. Mudhaaf ni maknanya berganda, ya. Berganda. Macam contoh kita dengar perkataan parra. Parra, ya. Telah lari ia. Ya, sama dengan marra, ya. Telah lari ia, telah berlalu ia. Ya. Jadi perkataan macam dolla, jumpa tak dolla? Ya, telah sesat ia. Apa yang dikatakan mudhaaf? Mudhaaf ni maknanya dia bersabdu, berganda. Contohnya dolla senang. Dolla, ya, dot lam sabdu dolla. Jadi dia asalnya 3 perkataan, dot lam lam. Dot lam lam. Jadi dia asalnya dolalah. Kemudian oleh kerana dia sudah bersabdu, maka dolala dia jadi dolla saja. Bila dalam tulisan dia dah jadi dolla saja. Kalau dalam sorof asalnya dolala. Kemudian bila jadi tulisan dia jadi dolla. Dan ya, tasrif ini ada 12 macam tu jugalah. Mana ada madi, mudhari, masdar, ya. Masdar ni sama. Sama ada yang asal ataupun yang dah jadi, ya, sama. Ya, masdar je. Contohnya perkataan, ya, halan. Daripada perkataan halal, halan atau halalan. Itu masdar. Halalan pun masdar, halan pun masdar. Mana-mana halal. Jadi makna halal ni, ya, masdarnya sama. Begitu juga yang lain-lain masdarnya sama. Jadi hanya beza kita nak buat, ya, ikut wazan asal dengan wazan jadi. Wazan jadi lain, wazan asal lain. Ya, contoh macam tadilah. Kalau dolla itu wazan jadi. Kalau wazan asal dia bariskan sama dengan fa'ala. Fa'ala. Tiga baris kan? Fa'ala. Jadi dolala. Macam tu. Dolala. Kalau fa'ala wazannya fa'ala yaf'ilu, ke bawah yaf'ilu, dolala, yadlilu. Yadlilu. Itu asal. Tapi bila dah jadi, dia tak boleh yadlilu lagi. Dia kena sabdukan yadillu. Yadillu, ya. Tak apa, saya akan hantarkan, ya, wazan ini dan cuba buat latihan yang ada mengikut contoh dibagi. Contoh dibagi. Kemudian minggu depan, ya, kalau saya kata tak faham lagi, kalau tak faham lagi, okey, ya. Kalau seandainya tak faham lagi, minggu depan kita akan ulang balik, ya. Dengan ulang balik tentang bab mudhaaf ni, ya. Jadi akan datang kita dah tidak lagi kepada, ya, rubai, sulasi, mujarrad, ya, rubai, mujarrad, tak ada lagi.
kita dah masuk bab mudha'af, ya, mana yang berganda. Macam mana cara buatnya? Saya akan hantar nanti, ya. Okey. Sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallah.